Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak sharekan dekat anda cara buat kek butter moist menggunakan 6 bahan. Kek ni kita masak macam orang lama buat. Okey, jom kita mula. Langkah pertama, masukkan 250 gram mentega. Yang ini saya menggunakan non-pure butter jenama Buttercup. Kalau anda nak gunakan pure butter pun boleh. Masukkan 1.5 cawan gula kastel. Putar sampai warna dia pucat. Lima biji telur grade B. Masukkan satu persatu. Jangan lupa gunakan telur yang segar dan buang tali pusat telur untuk kurangkan bau telur. Masukkan satu sudu kecil esen vanila. Yang ini saya menggunakan creamy vanila. Bau dia lebih wangi. Masukkan 2.5 cawan tepung naik sendiri. Masukkan sedikit demi sedikit. 1.5 cawan susu penuh krim. Masukkan sedikit demi sedikit. Masukkan susu selang-seli dengan tepung. Gaul adunan menggunakan kaedah kaut balik. Yang ini saya tidak menggunakan tepung gandum sebab tepung naik sendiri dia dah ada sebut penaik. Bila dah masukkan semua, kalau adunan masih ada yang berketul sedikit, anda boleh putar sekejap menggunakan mixer. Jangan terlebih putar untuk elakkan kek tak jadi moist. Saya menggunakan loyang saiz 8 inci. Sapukan sedikit dengan margarin ataupun minyak. Letakkan baking paper. Fungsi margarin tadi ni bagi baking paper melekat dengan kemas dekat loyang. Masukkan adunan kek ke dalam loyang. Gunakan lidi untuk buang bubble dalam adunan. Preheat oven pada suhu 170 darjah Celsius selama 10 minit. Bakar kek pada suhu 170 darjah Celsius selama 50 minit ataupun mengikut kesesuaian oven masing-masing. Jika kek masih basah, tambahkan masa membakar. Dan kalau permukaan kek dah nampak coklat tapi dekat dalam belum masak lagi, anda boleh tutup permukaan dia dengan aluminium foil dan tambahkan masa membakar. Kita guna aluminium foil ni untuk mengelakkan permukaan kek bertambah lagi coklat. Bila kek dah masak, terbalikkan kek di atas redai dan sejukkan. Bila kek dah sejuk, boleh potong kek mengikut citarasa anda. Jika anda baru kali pertama menonton video di channel Sis Damia, boleh tekan butang subscribe dan tekan butang loceng di sebelah kanan. Okey, dah siap. Jangan lupa like dan follow Sis Damia di YouTube, Facebook dan Instagram. Terima kasih.